Terima kasih Tuan Yang Pertua Terima kasih atas peluang untuk turut serta dalam perbahasan kali ini Dalam mana-mana organisasi Belanjawan atau peruntukan tambahan ini akhirnya Akan beralih kepada persoalan yang paling mudah Iaitu kegagalan merancang perbelanjaan Ataupun mendapatkan nilai yang terbaik Sehingga perbelanjaan terakhir itu menjadi lebih mahal daripada anggaran awak sebab itu dalam konteks belanjawan kali ini, kita boleh memantau dari segi kenaikan belanja perbekalan berbanding dengan belanja pembangunan daripada tahun 2002 sehingga 2012. Tahun 2002, 10 tahun yang lepas lebih kurang, jumlah belanja mengurus kerajaan hanyalah 49 bilion. Ini termasuklah perkhidmatan, pembelian aset, Kenaan tetap dan segala belanja lain-lain kecuali gaji. Tahun 2012 yang kita bincangkan sekarang, belanja perbekalan yang serupa telah mencecah 130 bilion ringgit, iaitu tiga kali ganda. Kalau diukur dari segi peratusannya, dengan izin compound annual growth rate sebanyak 10% tiap tiap tahun daripada tahun 2002 sampai ke 2012 iaitu satu angka yang cukup tinggi pada dasar kewangannya. Sebab itu kita saban tahun berdepan dengan sesi yang sama iaitu untuk membincangkan masalah belanja yang berlebihan dan meluluskan belanjawan tambahan. Sejak pekan menjadi Menteri Kewangan, beliau tidak pernah gagal untuk membentangkan paling kurang dua kali belanjawan tambahan tiap-tiap tahun. 2009, 21 bilion. Kemudian tahun ini, kalau yang sekarang ini diluluskan akan meningkat, mencecah 28 bilion belanjawan tambahan bagi tahun 2012. Tuan Yang Di-Pertua, selain daripada masalah tata kelola yang telah disebut oleh Gombak semalam, satu lagi sebab utama kenapa belanjawan terus meningkat mengatasi peruntukan yang telah diluluskan awalnya adalah kerana kaedah perolehan kerajaan itu yang digunakan tidak mendapatkan nilai yang terbaik untuk rakyat. Saya bagi contoh, yang pertama. Yang pertama kaedahnya adalah rundingan terus tanpa kontrak terbuka. Saban tahun, tiap-tiap tahun makin banyak kontrak yang dirundingkan secara terus dan perolehan-perolehan uh, negara dianugerahkan oleh kerajaan termasuklah yang melibatkan kontrak pembinaan kontrak pertahanan keselamatan dan lain-lain perbekalan yang lain. Kita tahu kalau tanpa kontrak yang terbuka dan apabila rundingan dibuat secara terus <coughs> sudah tentu kosnya lebih tinggi dan tidak tertakluk kepada harga pasaran. Bukan saja kosnya tinggi tetapi banyak juga keadaannya apabila mutu perkhidmatan atau barangan yang didapatkan itu tidaklah memuaskan dan merugikan wang rakyat. Contoh yang paling baik yang juga tersenarai di dalam senarai belanja-belanja yang kita diminta luluskan kali ini adalah mengenai rundingan terus perbekalan barang-barang pilihan raya termasuklah baju, topi, dan yang paling hebat sekali dakwat kekal. Ha. Sehingga ke hari ini menteri arah ya, sehingga ke hari ini kita masih menunggu jawapan SPR siapa sebenarnya pembekal dakwat kekal ini. Bukan saja mahal tetapi tak leh pakai. Oleh kerana SPR dan menteri telah jawab dan tidak bersedia untuk berterus terang, maka saya mohon menteri dalam sesi penggulungan nanti untuk mengesahkan maklumat mengenai pembekal dakwah kekal yang telah dimaklumkan dan disiasat oleh kami. Mengikut maklumat, yang nah, ini rakan-rakan daripada BN pun berminat untuk dengar. Ya. dengar. Mengikut maklumat dalaman yang diberikan oleh SPR sendiri, Menteri, ya. kontrak-kontrak perbekalan dakwah, t-shirt dan topi telah dirundingkan secara terus dengan syarikat-syarikat yang dikawal oleh seorang niagawan Yang bernama Muhammad Saleh bin Muhammad Ali Nama dia Muhammad Saleh Ejaan dia M-O-H-A-M-E-D Muhammad Saleh S-A-L-L-E-H bin Muhammad Ali Nombor kad pengenalan 671112665021 Nombor 71112665021. Ha. 66 tu Singapura. Sebab tu saya sebut Singapura. Ha, 66 itu kad kenalan yang asalnya daripada Singapura. Baik. Tuan speaker ya. Ada 3 syarikat yang dikawal oleh Niagawan Muhammad Saleh yang terlibat di dalam rundingan terus ini. Termasuklah satu syarikat uh, asasnya yang bernama Integrated Challenger Malaysia Sendirian Berhad Saya ulang dalam dewan Integrated Challenger Malaysia Sendirian Berhad Sebab itu dulu saya minta supaya SPR sebut Sebelum kita dedahkan Kerana akhirnya bila keluar Dia akan mendatang dan mengundang pelbagai persepsi yang tak baik Kan mudah kalau menteri cakap bawah awal Selain daripada Integrated Challenger Malaysia Sendirian Berhad Ada dua lagi syarikat yang masuk rundingan terus, yang dikawal oleh um, Muhammad Saleh ini dengan menggunakan nama pekerja-pekerja beliau termasuklah seorang kerani akaun syarikat beliau yang bernama Norsiah Yusof. Nombor kad kenalan 73102-715026 yang juga ahli pengarah kepada syarikat-syarikat yang dikawal oleh Muhammad Saleh bin Muhammad Ali ini. Baik. Syarikat-syarikat yang dikawal oleh Muhammad Saleh banyak terlibat dengan kontrak-kontrak perbekalan kerajaan. Bukan saja dakwat kekal, malah beliau pernah juga mendapat kontrak terutamanya juga daripada Kementerian Pertahanan melalui syarikatnya satu lagi yang bernama Ellison's Corporation Sendirian Berhad. Ha, baik, maknanya Muhammad Saleh bin Muhammad Ali ini adalah seorang pakar. Dia pakar rundingan terus dengan kerajaan. Dakwa dia dapat, pertahanan dia dapat, general trading, kerajaan punya semua dia dapat. Sebabnya ialah dia diberitakan rapat dengan pimpinan-pimpinan kerajaan termasuklah juga dengan pengurusi dan timbalan pengurusi SPR. Sebab itu, saya faham bila kinabatangan ada. Tak ada. Ha? Saya faham bila kinabatangan bangun dan merungut semalam bila dia kata ketua-ketua bahagian AMNO minta projek tak dapat, memang tak dapat sebab dia tak pakar dalam bab-bab rundingan ini. Ah ha, yang dapat hanyalah pakar rundingan terus macam saudara Muhammad Saleh bin Muhammad Ali ini. Sebab itu nanti masa menggulung menteri, saya minta menteri menjelaskan apa yang kerajaan akan buat untuk mengurangkan kaedah rundingan terus ini yang memalukan kerajaan dan merugikan wang rakyat. Apa pula Tindakan yang diambil terhadap pakar-pakar rundingan terus seperti Muhammad Saleh bin Muhammad Ali yang kalau rakan-rakan uh, dan dewan uh, siasat latar belakang kereta apa rumah apa begitu mewah keadaannya. Dan apakah status siasatan SPRM sekarang terhadap uh, pembelian dakwat, uh, t-shirt dan juga topi uh, seperti mana yang termasuk di dalam senarai belanja tambahan SPR kali ini. Baik, ada celahan? Ada. Ah, sila. Ya sila, Mak. Uh, terima kasih Pandan. Saya nak minta penjelasan Pandan. Saya suka bila Pandan sebut benda-benda dengan didokong dan sokong dengan fakta. Uh, cuma saya tertanya-tanya bila disebut berulang kali nama Saleh dan dikaitkan dengan mendapat perolehan melalui secara rundingan terus. Saya nak tanya. Di mana salahnya? What is a crime over there? Satu. Satu nanti dulu. Pertama, pertama soal rundingan terus adalah perkara yang bukan menjadi amalan sekarang. Rundingan terus juga menjadi amalan daripada kepimpinan-kepimpinan terdahulu termasuk sewaktu Permatan Pau menjadi Menteri Kewangan. Jadi kalau soal dah saya saya tanya dengan in a good faith pandan eh. Saya suka bila sebab benda tu. Batas. Saya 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 faham uh -huh. dan saya ada banyak lagi jadi saya jawab terus ya. Okey. Um salah kalau rundingan terus itu dibuat untuk perbekalan barang-barang yang boleh disediakan dan dibekalkan oleh banyak peniaga yang boleh mendapatkan nilai dan harga terbaik. Kalau minta so, bekalkan ya. Termasuk Kinabatangan. batangan. Ah, kesian Kinabatangan. batangan. Kina batangan pun ada hak untuk bersaing kalau syarikatnya boleh membekalkan dakwah yang lebih baik dan lebih kekal contohnya. Kecuali lah rundingan terus ini amalannya pernah dibuat dan saya dulu semasa di sektor korporat pun biasa buat rundingan terus kecuali di dalam kontrak-kontrak yang kepakaran tertentu ataupun ada nilai strategik pemindahan teknologi tertentu yang dirundingkan oleh kerajaan, semestinya bukan untuk membekalkan dakwa kekal yang satu dunia boleh dapatkan. InsyaAllah. Ya, yeah, uh, saya pun nak tambah dari segi kesalahan itu ialah apabila dirunding terus dan dibeli dengan harga jauh lebih tinggi daripada pasaran atas sebab kepentingan-kepentingan politik, dan diberikan pula barang yang kualitinya terbukti dah rosak, tak betul, tak tepat dan apabila dah terdedah tidak mau pula mengambil tindakan kepada uh, pembekal itu dan ingin merahsiakan lagi nama syarikat yang terlibat. Nampak sangat ada banyak yang tak betul. Uh, saya setuju uh, 200% uh, peratus peratus, boleh saya, uh, dengan celang, sikit. Uh, ya. Uh, Bang sembang uh, tentang uh, saya nak tambah uh, komen dari Syaklam. Dulu Auditor General bagi satu report, kerajaan beli satu laptop, satu laptop RM42,000. Apa laptop ni? Saya setuju dengan uh, pendapat yang ditanya oleh Syah Alam dan juga orang Semaju. Kita di dalam Dewan dan juga ingatan saya kepada Menteri Arau, kita memang menanggung beban yang berat kerana kita kena jawab dengan Allah kemudian. Haa. Maknanya kita tidak boleh benarkan wang rakyat dibelanjakan untuk barang-barang yang menipu harta rakyat seperti ini. Itu sebab kenapa rundingan terus tak boleh kecuali lah dalam seperti yang saya sebut keadaan-keadaan tertentu. Saya nak teruskan kepada perkara kedua kerana masa kurang mengizinkan. Tadi saya sebut kaedah perolehan pertama rundingan terus. Ini yang menyebabkan banyak wang negara ketirisan Sehingga kita selalu kembali kepada belanjawan tambahan. Kaedah perolehan kedua yang, yang agak baru dan menggusarkan ialah apa yang dipanggil projek-projek um, penswastaan melalui kaedah public finance initiative (PFI) yang banyak dilakukan bagi projek-projek infrastruktur melalui sorry private finance initiative (PFI). Um, terutamanya melalui konsep dengan izin build list transfer BLT Sekarang ni banyak uh, Universiti ke balai polis ke semua digunakan melalui konsep BLT ini Saya pernah bawa sebelum ini Pasir Salak tak ada kalau tidak dia marah ni Saya pernah bawa sebelum ini bagaimana syarikat uh, yang dikuasai oleh Pasir Salak uh, Mendapat kontrak BLT untuk membina UITM cawangan Tapah pada harga yang akan menyebabkan UITM terpaksa menanggung sewaan tahunan yang cukup tinggi tiap-tiap tahun. Saya nak maklumkan kepada Dewan, ya, uh, terkini sudah ada enam kampus cawangan UITM yang dianugerahkan secara kontrak PFI yang sekarang ini sedang dibina. Pasir Gudang, Seremban 3, Yasin, Kota Samarahan, Tapah dan Kunca Alam. Lepas ini kerajaan bercadang untuk menganugerahkan enam lagi pembinaan Uitm melalui konsep PFI ini. Apa yang tak betul? Sebelum ada yang tanya apa yang salahnya dengan PFI. Saya nak saya nak perincikan kewangan berkenaan PFI. Ya Ahmad, uh, boleh sebut PFI tapi jangan rujuk mana-mana ahli kerana batasan terhadap perkara 369 Baik. Lepas ni tak ada lah. Kalau ikut PFI perjanjian untuk pembinaan UITM cawangan Tapah UITM terpaksa membayar sewa tahunan sebanyak 57 juta setahun bagi tempoh masa konsesi 23 tahun. Maknanya ada 6 kampus yang sedang dibina di bawah konsep perjanjian tersebut 6 kampus kalau 1 kampus 57 juta 6 kampus tiap-tiap tahun UiTM kena tanggung 360 juta bagi tempoh konsesi 23 tahun 57 kali 6 360 setahun kali 23 tahun untuk membina 6 kampus cawangan UiTM rakyat terpaksa menanggung selepas ini jumlah 8.3 bilion ringgit Sedangkan kalau kita pakai kaedah dulu, JKR menjadi pengurus projek, kepakaran mengurus projek itu ada JKR, dibuka tender, cari tender yang terbaik, menteri sendiri mengakui bahawa satu kampus cawangan UiTM yang dianugerahkan di bawah PFI ini, satu kampusnya kosnya hanyalah 400 juta. Jadi 400 kali 6 sepatutnya 2.4 bilion tuan yang dipertua akhirnya kita terpaksa menanggung untuk tempoh yang panjang 8.3 bilion. Empat kali ganda lebih mahal harga. Salam. Sikit saya nak tanya kepada pandan. Tidakkah menghairankan uh, yang berhormat pandan dalam keadaan ada projek-projek semua ni PFI, PFI, PFI tetapi akhirnya Bajet tetap defisit. Tambah lagi ada supplementary bajet. Sedangkan semua dah di private funded dan sebagainya. Mengapa benda macam ni berlaku? Ya, Mas, boleh, tak. boleh jawab kemudian gulung ya, Mas. Okay. Terima kasih. Uh, bang, terima kasih. Ini saya, saya tertarik dengan uh, apa yang dikatakan oleh, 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 pandan mengenai bagaimana apa ni projek-projek kerajaan di swasta kan ini. Yang, yang lebih mengherankan saya uh, pandan apabila eh, yang tak yang sebagai contoh AES yang sepatutnya uh, ini adalah mestilah dikendalikan sepenuhnya oleh pihak kerajaan sebab kita tidak boleh menswastakan dari segi pelaksanaan undang-undang ini eh apabila kita menswastakan apa uh, AES ini bermakna kita telah melu peni melibatkan pihak swasta ini untuk mendapat keuntungan daripada hasil saman yang dibayar oleh rakyat eh sepatutnya apabila saman dibayar oleh rakyat eh kepada pihak kerajaan kerajaan akan menggunakan wang saman itu untuk dikembalikan kepada rakyat balik dalam dalam projek-projek pembangunan tapi sekarang apabila dibayar kepada syarikat kepada keraja, eh, kepada eh, wang AS ini saman ini sebahagian dia akan pergi kepada syarikat swasta dan syarikat swasta tidak dipertanggungjawabkan untuk pulangkan manfaat wang itu kepada rakyat dan ini ada satu man. kebocoran jadi saya heran kenapakah perkara basic macam ini pun kerajaan langgar Dah, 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 dah teruk sangat kita ada duit ni. Okey Sepang, terima ya, kasih Sepang. Habiskan, ya, terima kasih Syah Alam. Saya perlu menjawab yang uh, dibawa oleh Syah Alam. Sebab itu, saya benar-benar gusar kalau lebih banyak projek-projek PFI dianugerahkan. Kerana walaupun sekarang kerajaan mengatakan dia tidak melibatkan modal kerajaan. Tetapi sebenarnya kita membayar sewaan tahunan dengan komitmen yang cukup panjang. Sebab itu kalau kita perincikan belanjawan kita tiap-tiap tahun Tiap-tiap tahun jumlah kenaan tetap Bayaran by fixed charges dengan izin Semakin hari semakin meningkat Tahun-tahun dia makin meningkat Kerana sewaan-sewaan sebeginilah Yang akan dimasukkan sebagai belanjawan Kenaan tetap yang terpaksa ditanggung oleh kerajaan Saya gulung uh, Tuan Yang tua Sebab itu uh, saya gusar Kalau ambil contoh UITM dalam tempoh 10 tahun dari sekarang, sudah tentu uh, tanggungan yang mahal ini menjadi beban apabila kerajaan tidak mempunyai sumber yang baik di masa-masa akan datang. Maka UITM terpaksa menanggung beban itu yang bermakna dia kena naikkan yuran kepada pelajar. Itu yang telah berlaku di projek-projek BLT yang telah dimulakan sebelum ini termasuklah juga projek-projek konsesi lebuh raya contohnya. Jadi 10 tahun dari sekarang kalau perkara ini berlarutan yang menjadi mangsanya adalah rakyat. Baik pelajar-pelajar di UiTM, baik rakyat biasa dan anak-anak Melayu Bumi Putera di UITM inilah yang sekarang ini Amnoa mengaku mempertahankan yang 10 tahun dari Celah sekarang terpaksa menanggung beban kerana projek-projek yang kita berikan sekarang. Masa dah sekarang. habis, Encik Muhammad. Saya, ya. saya kena gulung, masa dah habis. Habis, habis. Okay. Sikitlah, Jadi, yang saya tahu uh, tak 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 apa. UITM ni tak naik, tak yang naik, tak tak naik tak tu kuih di Dulu saya dah di bagi kedat. banyak jelun, tak apa. Terima kasih. Lenggali, Lenggali, lah. Jadi Tuan Yang Kepertua, saya mahu menggulung dengan menyatakan bahawa selagi kaedah-kaedah perolehan negara kita tidak perbaiki, Selagi rundingan terus berlarutan, selagi projek-projek PFI dan konsesi swasta ini tidak dibuat dengan telus dan diperbetulkan, selagi itulah dewan yang mulia ini akan terus menjadi rubber stamp hanya untuk meluluskan perbelanjaan-perbelanjaan yang telah pun dibelanjakan seperti yang dibentangkan sekarang. Dengan itu, saya mohon pertimbangan dewan untuk mengambil kira hujah-hujah itu. Saya tamatkan dan sekian terima kasih.